Menteri Kesihatan Kari Jamaluddin berkata kementerian sedang berbincang dengan Suruhanjaya Pilihan Raya bagi menjadikan satu protokol pengundian yang selamat membabitkan pemilih yang positif COVID-19 pada hari pengundian pada pilihan raya akan datang. Timbalan Menteri Pendidikan Dato' Dr. Mahang Soon berkata kementerian menggariskan 7 inisiatif utama sebagai jalan penyelesaian terbaik menangani isu beg berat murid yang telah berlarutan sekian lama. Antara inisiatif ialah penyediaan loker di sekolah rendah dan jadual waktu yang mengandungi 3 hingga 4 mata pelajaran sehari. Kanan Pendidikan Dato' Dr. Razif Jidin berkata 2.7 juta pelajar sekolah rendah dan kolej vokasional memulakan sesi penggal pertama persekolahan bagi sesi 2022-2023 secara bersemuka hari ini. Laporan penuh diawali 7.45 malam ini dan esro awani.com.